Sana kat sini. View Penang kat sini. Luar hari ni, tapi dah ada 2 biji kereta. Uncle seorang, aunty seorang. Lepas dah nak awal lagi. Awal gila lepas sampai. So kami stretching dulu lah kat sini. Kak tengah stretching. Kita stretching dulu pandai-pandai badan sebelum kita naik kat atas ni. Ada 2 bukit. Bukit Haji Yusof dengan Bukit H. Tapi hari ni kita nak Bukit Haji Yusof. Kalau hampa nak main ke Bukit H, hampa nak hiking ke Bukit H ataupun Bukit Haji Yusof ni, hampa boleh search Taman Semarok. Berhenti kat sini. Lepas tu kita naik dekat atas sana. Tak nampak sebab gelap lagi. So sekejap lah, kita tengok corak sikit. Kita mulakan pendakian kita. Walaupun muka saya tak nampak, saya tetap nak buat video jugalah. Simpang Y, Rentian Balok, Puncak Tipu, Kemset, Simpang Jalan Rentian Balok, Trek Hutan, Trek Tali. Oh my god. Sementara nak ramai orang. Bismillahirrahmanirrahim. Tak nampak apa-apa. Gelam. Nampak view Pekan Sungai Petani pun. Kita menunggu detik-detik cerah-cerah sikit supaya kita nampak jalan. Cerah sikit pun tak apa dah, alhamdulillah dah. Sebelum ni tak dapat. Ni priceless moment lah ni, kira ni kita nak waktu-waktu gelap-gelap macam ni dapat tengok view macam ni. Cantik. Kita tengah menunggu detik-detik sunrise sambo. Detik-detik sunrise. Rasanya baru 1/3 daripada puncak. Member saya first time ni nak Bukit Haji Yusof ni. Setahun lah. Simpang Y Semarok. Okay, dah nak cerah dah. Gelap lagi eh. Kenapa ada sound dia, bunyi dia tu. Kita nak pergi Bukit Haji Yusof. Tapi tak tahu berapa KM. Eh, Sat, dah ada toilet tu kat depan tu, Pak. Sat. Ha? 1 kilometer lagi, okey lah. Oh tu 1 kilometer. 500 kadang solar. 1.3. Ya, 526 kadang solar lah kilometer kan. Oh. Ya. Sonok lah macam tu. Tak apa, yang penting sihat. Ni model-model bukit ya guys. Bodoh. This morning, I am in the forest. Okay, guys, I am in the forest. So fresh, so amazing. This is nature morning relaxing sound. Jadi kamar kat sini dah 1, 2, dah 2 kali hiking dekat sini. Masuk hari ini dah 3 kali hiking kat sini. 2 kali Bukit H, sekali Bukit Haji Yusof. So ni nak masuk kali kedua Bukit Haji Yusof. Irwan Shah lah, Irwan Shah. Ni lah Irwan Shah. Ini Irwan Basah. Irwan Basah. Emoji tu, emoji yang nak kena. Baru kita hiking, kita naik kan. Ni dia akan ada track. Turun sikit. Memang rasa segar, udara nyaman. Kita main pagi-pagi macam ni. Tambah pula weekday. You all semua tengah bekerja, pergi sibuk pergi kerja. Saya sibukkan diri waktu weekday. Sekarang kita nak sampai dah guys. Okay. Repeat kan, repeat. Hari tu kita nak, hari tu dalam
Lama juga hari tu naik pun. Kat sejam jugalah hari tu pun. Hutan nampak macam hutan dekat luar negara. Dah hati ini akan... Big stage! Big stage, guys! Ni bukan big stage, ni big forest. Oh, tak lah. Minyak lari, penat-penat. Alhamdulillah. Weh, nampak lah bergunan-gunan kat pulau. View dia boleh nampak Penang. Besarnya semua. Tapi kalau nak sampai tu bau nyawa sebab lah. Besar weh semua dia. Besar. Sini besar. Panggil Fad, dia panggil. Ha? Dia panggil, dia panggil. Oh. Oh, oh. Oh betul dalam ni, ada lagi. Sejuk pun hati lah. Warung Bukit Jerat Sapi. View Penang kat depan sana. So ada lagi, dalam lagi, ada lagi. Sini warung. Tapi kalau kita main waktu weekend nak buka lah. Sebab mereka kan buka waktu orang ramai. Kami main ni waktu weekday. Haa, tu kat depan tu kat. Tu ada bumbung biru. Nampak view Penang apa kat depan tu. Pulau Pinang. Hari tu kan main tak nampak apa kelam. Haa, hari ni kita nampak lah. Cantik sangat. Cantik sangat, ya Allah. So beautiful. Cadangan apa ke depan ni kita tak tahu. So, lalu ni kami nampak yang apa yang kami nampak macam mereka nak buat kolam. Dekat sini. Kolam kat sini, view dekat belakang sana. Kira cantik tu. Cantik. Cantik sangat kalau kita dapat mandi-mandi kat sini. Lepas tu, view kolam kat sana. Tapi kami tak tahu lah dia nak buat apa. Nampak macam kolam lah kan. Tak tahu lah kot tandas ke apa, kau tak tahu lah. Kalau kita main waktu weekend, sini meriah. Pondok Serapan. Hampa kena main dekat sini. Semua orang dia akan main. Sebab dia free waktu hari weekend je. So, hari Jumaat, Sabtu, Ahad pun boleh main kat sini. Sini dia buka. Okay. Pondok Serapan. Bukit Haji Yusof ni. Dia ada nasi lemak pandan. Lepas tu ada nasi dagang. Tak silap kan. Lepas tu kat ni pun ada orang jual ayam potong ke apa tu. Aku tak ingat. Cantik sangat view dia. Hari tu kami jalan pakai ini je. So, kali ni kami nak jalan pakai depan tu. No. Puas hati sangat lah. Cantik weh. View Penang. Best weh. Siap ada buaya lagi ni bro. Kira aku kukuh buaya tak putih. So kalau apa nak ambil gambar kau tadi kat ini pun boleh. Depan sana pun ada buaya. Dia dekat sini kan. Oh. Kalau hampa main dengan family pun best. Boleh camping. Kemudahan tak perlu risau. Sakit perut kau nak mandi semua ada. Tandas semua ada. So cara track dia ni. Sunrise! Sana kat sini. View Penang kat sini. Kita dapat tengok view sunrise. So, jom kita nak buat video TikTok guys. Kita nak buat VTT.
enjoy the view guys. Seorang pun tak sampai pun dekat Bukit Haji Yusof ni. Kiranya lepas pergi dekat Bukit H. Burn ke apa tak tahu, jadi hitam minyak. Tinggi sungguh bukit dia, kebun dia. Sampai. Alhamdulillah. So jom Fad, kita flip kena nasi lemak McD. Yes guys, berjaya. Atas so. Tu atas sana bawah. Belakang sana. So tak mesti orang gemak tak boleh hiking. Okay. Tu semua alasan. Alhamdulillah guys. So kita dah done jogging dekat Bukit Haji Yusof ni. So pada point nak try, boleh cuba search Taman Semarok. Boleh biking guys. Banyak ice coffee. Itu je. Dengan makan sekali tak? Tak. Kita jumpa lagi video yang lain. Kita sambung minum. Kita balik rumah lah. Balik rumah sambung minum. Kita minum dan balik rumah. Okay, bye.